Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Allah panjangkan umur lagi kepada kita, Allah berikan rezeki kepada kita, Allah berikan kebahagiaan kepada kita bertambah-tambah bahagialah kita dapat mengikuti majlis-majlis ilmu walaupun di dalam televisyen ya dalam TV khususnya ya segalanya bermula di sini sekurang-kurangnya masa kita yang terluang ini dapat kita isikan dengan perkara-perkara yang berfaedah dan memberi manfaat. Kita dah lihat pada pelajaran kita yang lepas ada dua sebab kenapa isteri menjadi derhaka kepada suaminya. Yang kedua tu kita sebut tentang isteri keluar daripada rumah tanpa izin daripada suaminya. Dan dia menjadi derhaka juga kepada suaminya apabila dia enggan berpindah mengikut suami dia. Suami dia kerja dekat Johor, dia duduk di Ipoh. Dapat tukar ke Johor, dia kata, "Sayang, abang ni kena tukar ke Johor." Jadi nampak gayanya bulan depan kita kena pindah. Eh tak ada yang nak pindah eh. Abang je dah pindah. Saya tetap nak duduk di Ipoh. Saya ni ni kena selemak abang tahu. Kalau ada Johor nanti apa saya nak dapat? Tak apalah, kita berniaga di sana pula. Abang ni kerja makan gaji. Orang hantar ke Johor, ke Johor lah. Kamu tu isteri abang ikut. Eh tak nak lah abang. Abang balik sebab tu Ahad. Sabtu Ahad abang balik, asal ah, cuti balik tak apa. Saya biar di sini, anak-anak dengan saya. Abang pergi sana. Habis itu apa makna rumah tangga kita? Apa makna kita kahwin seorang Ipoh, seorang Johor? Abang bukannya jauh abang oi. Naik berterbang sejam setengah. Naik ATS sejam lebih je mau oi. Kalau abang tu banyak cakap sangat dia payah dia. Ini satu contoh isteri menjadi derhaka. Sebab itu akak-akak saya nasihatkan. Bila suami pindah, suami tukar, ikut je. Sebab banyak isteri tak nak ikut. Bila tak nak ikut, suami jadi bujang di sana. Bukan bujang, belum kahwin. Hidup dia cara bujang. Makan tak terjaga, pakaian tak terjaga. Lah lah, ada orang nak jaga. Ha, masa itu baru dah terlewat akak. Jadi sebelum akak melewatkan diri akak, baik akak ikut dia sekali. Di mana suami pindah, ke Sabah ikut, ke Sarawak ikut. Mana-mana pun dalam gua sekalipun ikutlah. Kalau suami terpaksa bertugas di gua tempurung, duduk je dalam tempurung tu. Ha, ni sebab kadang-kadang ni suami isteri ni dia sayang dengan carrier. Ha, sebab tu saya ucapkan tahniah lah pada Kementerian Pelajaran sekarang dan mana-mana isteri dengan suami yang sekolah tak sekali, negeri tak sekali dah nak dibuatkan tempat kerjanya negerinya sekali. Ha, baguslah. Kalau tidak dulu dipanggil cikgu merana nama dia. Baik, yang ketiga. Sebab yang ketiga derhaka. Derhaka pula sebab menyelak. Menyelak, menyelak. Ha, mengunci pintu. Ketika suami nak masuk kepada dia. Ha, selak pintu. Ha, itu yang suami tidur depan pintu rumah. Tak dibukanya pintu geril. Tak dibukanya. Aci aci buka pintu Nana balik hai pukul satu Tak dibuka Abang tidur di luar Tah apa yang isteri marah pada si suami tu Tah dia baca SMS ke Dia jumpa surat cinta ke Isteri ni panah barang Dia cekaknya pinggang Dia kuncinya pintu yang suami ni ketuk pintu leha. Assalamualaikum. Buka lah pintu. Leha. Oh. Leha. Tak ni buka. Yang buka jiran sebelah rumah. Apa yang mat? Kita ni sebelah ni. Orang panggil leha. Mat yang buka ni. Maka akak-akak kalau marah macam mana pun pada suami tu. Biarlah dia masuk di rumah dia. Rumah dia apa ustaz? Dia kahwin dengan saya. Saya ni orang kaya ustaz. Dia yang masuk kaki masuk rumah saya. Saya ada kuasa menghalang dia masuk rumah saya. Abang itu suami awak. Suami awak tu abang awak. Awak nak panggil dia abang-abang-abang selama ni apa? Hai awak halang dia masuk? Ni, Ustaz nampak ada SMS ni. ni. Ni, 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 ni. Dia hantar dekat saya SMS. Dia hantar apa? Dayang dah tidur ke? Dayang dah tidur. Dayang mana ni Ustaz? Nama saya Sophia, bukan dayang. Rupanya silap taib. Dia nak tanya sayang dah tidur ke belum? Masa dekat handphone, S dengan D kan sebelah-sebelah. Jari suami pula tu dia besar-besar gajah jarinya. Nak tekan S pergi tekan D. Cadangnya nak nulis sayang dah tidur. Pergi tulis dayang. Ah, mengamuk lah mak ngah ni. Ah, paksa sayang dengan dayang je bergaduh. Akhirnya suruh tidur di luar. Dosa akak. Ha, biarlah tidur dalam rumah. Masuklah rumah. Eh, nanti kalau akak tak nak suami akak, orang lain ambil, baru akak rasa. Baik, yang keempat. Derhaka pula sebab mintanya akan talaknya. Baik, kita tengok. Talak yang dibenarkan oleh syarak. Sebab apa? Minta talak. Pertama, suami tidak mampu memberi nafkah. Zohir dan batin. Ha, dibenarkan syarak minta talak. Tak mampu. Duit banyak juta rupiah duit dia. Uh, banyak gila duit dia. Kaya di rumah ni blender lapan. Lah, banyak duit. Tapi suami tak mampu memberi nafkah batin. Suami ni toki kelapa. Kerjanya panjat pokok nyong. Pokok kelapa. Bila panjat pokok kelapa ada ular di atas. Sampai-sampai di atas ular. Hello brother, ular tegur dia. Dia pun takut ke ular, dia mengunsur ke bawah. Uh, turun pokok kelapa tu. Jatuh terduduk di bawah. Dia hidup tapi ada benda lain mati. Yang mana faham, faham. Apa yang mati tu Ustaz? Kita jumpa selepas ini. insyaAllah kita masih lagi membicarakan tajuk berkenaan dengan derhaka ini. Baik. Jadi isteri minta izin, isteri minta cerai yang dibenarkan oleh syarak. Tadi saya sebutkan tentang suami yang tidak memberi nafkah zahir dan tidak memberi nafkah batin. Ya, isteri masih berkehendak, suami tak layan. Atau suami kurang kemampuan. Atau suami tak mampu maka boleh isteri minta cerai yang ni tak dikira derhaka ataupun suami dia menghalang dia melakukan ibadat dah elok-elok pakai tudung disuruhnya pakai seket elok-elok isteri tadi semayang dia kata kamu jangan semayang Kamu semayang tanpa kamu kan isteri puasa disuruhnya buka puasa dicekiknya kalau tak dia tak buka puasa suami yang menghalang isteri buat ibadat maka boleh minta cerai yang ketiganya isteri minta cerai sebab suami tak balik-balik. Nak kata mati ada kuburnya ustaz. Nak kata hilang ada repotnya ustaz. Tapi suami saya tak balik-balik dah dah setahun ustaz. Nafkah tak bagi apa tak bagi. Mintalah cerai akak oi. Eh. Tak jadi salah. Ataupun dapat suami yang kaki pukul. Memang kaki pukul. Gaduh sana, pukul lebam sana, pukul masuk hospital. Bertumbuk sana, lebam sini, bengkak sini. Boleh minta cerai. Tak jadi masalah. Tetapi kalau nak minta cerai. Sebab apa akak nak minta cerai? Kalau ustaz jadi. Kalau ustaz jadi saya macam mana? Masalahnya tak boleh jadi akak. Oi. Saya tetap lelaki-lelaki sampai mati. usah ustaz bayang cukup lah. Ustaz bayangkan suami saya kahwin lain. Oh biasalah. Dia tak bagi tahu dia kahwin pada saya 10 tahun, Ustaz. Dia tipu. Jadi akak minta cerai. Ha ah. Dia menipu saya. Buat apa dia nak dengan saya, Ustaz, kalau dia dah menikah lain? Maknanya dia tak sayang pada saya lah. Tak boleh akak. Bukankah kahwin tu hak dia? Ustaz pun sokong dia, Ustaz Jantan. Tak elah. Nyampah Saya cerita hukum Dah dia menikah tu Hak dia biar je lah Tapi akak tak boleh minta cerai Pasal apa pula Cerai bak lain Menikah lain bak lain Tak boleh minta cerai sebab apa Sebab nak menikah dengan orang lain Ya suami dia ni Okey lah Cuma kerja Kerja kelang Pergi kerja naik motor pakai helmet. Helmet pun dia punya span dalam tu getah dah tercabut. Kepala tegak, helmet sengit begini naik motor aja. Dia pergi kerja di pejabat, kawan sepejabat dia segak. Pakai tai. Naik kereta meh. Jadi kawan sepejabat ni duk mengorat. Hello miss, hello miss, yang ke ke. Tiap-tiap hari duk mengorat. Lama-lama Jatuh cinta Suka pergi shopping sekali Dating sekali Makan sekali Tengok wayang sekali Yang suami ni hoja kilang Dia kata abang Ceraikan saya Saya dah tak suka dengan abang Saya dapat orang lain yang lebih baik daripada abang Pakaian bagus Pakai tie Hari tu kita dah dating Pukul 1 pagi pakai tie Gila ke apa Pukul 1 pagi pakai tie kamu ni dia minta cerai sebab nak menikah dengan orang lain. Yang ni derhaka. Baik. Yang kelima. Derhaka dengan sebab apa? Dan derhaka pula sebab masam mukanya selepas daripada bersihnya. Panjangnya. Bersihnya. Dia kata nombor lima. Memadailah seorang isteri menjadi derhaka dengan sebab masam muka. Tarik muka masam. Jom abang, kita pergi beli shopping ke apa ke jalan-jalan. Abang tak nak. Abang nak tengok bola. Abang tu memang kalau orang ajak ke mana pun tak nak. Kalau Ustaz Kazim ajak, laju je. Ngap bibir dia. Tak payah pakai botok, tebal terus bibir dia. Maka bila masam muka tadi, dah dikira derhaka. Sampailah dia masam tadi bersih balik. Bersih tu maknanya, ...senyum balik. Baru hilang derhaka dia. Ha, jadi bayangkan... ...akak-akak ni kalau merajuk dengan suami berapa hari? Dua hari merajuk. Selama dua harilah dalam dosa. Jadi kalau nak merajuk, pendek-pendek sudah. Bebek tu ketap ke dalam. Hmm. Jangan duk jual. Muncung. Muncung mulut tu. Potong bebek tu baru tahu. Baik. Dan lagi berapa banyak perbuatan yang menjadi derhaka perempuan kepada suaminya Disebutkan di dalam kitab-kitab fiqah Yang kita baca pada hari ini cuma lima Banyak lagi lah sebab-sebab derhaka ni Di antaranya yang akan kita baca insya Allah. Maka manakala berbuat oleh perempuan akan suatu Daripada apa yang kita sebutkan tadi Walaupun dengan satu lahzah Satu saat, satu second, satu detik Lahzah ni detik satu saat sekalipun nescaya tiada wajib kepada suaminya memberi nafkahnya pada hari itu dan tiada pula wajib kepada suaminya memberi pakaian kepada isterinya pada hari itu pada hari dia derhaka. Okey bila dia derhaka keluar pada rumah tanpa izin dia balik suami tanya dari mana kamu beda ah, ah, saya keluar jumpa kawan apa halnya ada minta izin abang tak ada kamu dah ke Jangan makan nasi. Nasi itu duit abang. Abang tak izinkan kamu makan. Maka isteri jawab, tak apa abang. Saya beli mie segera abang. Ha, makanlah mie segera engkau. Kita jumpa selepas ini. Wallahualam. Alhamdulillah, terima kasih kerana masih lagi bersama dengan TV. Segalanya bermula di sini dalam rancangan 30 minit bersama Ustaz Kazim. Tak lama tuan-tuan, 30 minit je. Ini cerita bab Bagus punya cerita ni. Ha, orang perempuan bila dengar orang ni, ustaz ni ngata ke kami je. Bawa sabar. Orang laki-laki pula bila kata, ha, ustaz, taruh ustaz, taruh ustaz. Abang pun bawa sabar abang. Lepas ni giliran abang pula. Ha, kan. Awal-awal ni cerita buat isteri dulu. Lepas ni abang pula. aku abang pula cakap, ustaz ni duk taruh orang laki-laki. aku -laki. taruh ustaz ni kan. Ha, bawa tenang, lelok ya. Kita sambung lagi. Baik, jadi bila isteri tadi derhaka, tiadalah wajib seorang suami bagi nafkah makan dan pakaian pada hari itu. Habis tu Ustaz, kalau isteri dah tak ada pakaian, apa yang dia nak pakai hari tu Ustaz? Pakailah baju lain. Kalau isteri kata, "Abang, jom beli baju raya." Dengan sebab dia derhaka, tak payahlah beli baju raya. Hari tu dia pakailah baju semalam. Bukan maknanya duduk di rumah tak pakai apa-apa. Anak balik tadi ke apa? Eh, hey, mak tak pakai baju. Mak dah haka. Kata dia bukan. Ya, jangan salah faham macam itu pula. Buat bertenang elok-elok. Ya. Baik. Yang kedua. Apa yang berlaku jika isteri dah haka? Dan tiada pula wajib gilirannya. Kalau dia kahwin dua. Sepatutnya giliran malam ni giliran isteri tua. Tapi isteri tua derhaka. Maka tak payahlah balik. Sepatutnya giliran dia. Tapi dengan sebab ada haka, cancel. Ya, kebetulan giliran isteri tua pula umur 80. Memang tak balik lelaki tu. Yang bini muda 18 tahun. Memang cari alasan sajalah nampak gayanya. Dan kata dia lagi, tetapi hukum perempuan yang sedemikian itu sebenarnya pertama meninggalkan akan dia oleh suaminya pada tempat ketidurannya hingga balik daripada derhakanya itu kepada kebaikan taat dan jikalau sampai beberapa tahun sekalipun tetapi sebenarnya menurut setengah ulama yang lain walaupun isteri tadi derhaka malam tu suami tu kena balik juga rumah isteri dia walaupun isteri tadi Derhaka. jangan duk pergi rumah isteri muda aja. Abang tak balik ke tengok Kak Long? Kak Long kamu tu derhaka. Abang di rumah kamu jelah. Isteri pun alhamdulillah. Tak, setengah ulama kata suami wajib juga balik memberi giliran kepada isterinya yang derhaka tadi. Cuma jangan tidur. Jangan tidur sekali satu tempat tidur. Suami tidur atas sofa, isteri tidur dalam bilik. Tak pun suami tidur dalam bilik, isteri tidur dalam stok. Silakan. Ha, jangan tidur sekali je. Balik tetap balik. Ya, temu jangan tidur. Abang tak nak tidur ke? Tak payahlah, kau tidur seorang-seorang. Apa hal pula ni? Garang gila lelaki ni isterinya ni. Engkau keluar rumah tanpa izin. Abang tak nak tidur dengan kau. Sampailah kau minta maaf dengan abang. Ah, ha, bila minta maaf, Okey okey Ya. Abang seminta maaf daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Engkau mana dah rambut. <silence> dah botak lah pun nak ujungnya. Bila dah minta maaf, clear lah. Ya kadang-kadang suami ya kerah hati. Suami duduk di sofa depan, tak tidur dalam bilik. Isteri pun mengajak dah tak nak. Mainlah tidur abang. Tak payah. Ha, tak perlu tidur dengan kamu tu. Isteri pun tidur seorang-seorang dalam bilik. Tiba-tiba ha, pukul 12 malam, hujan lebat. Guruh gegak gempita. pompa, pompa, Merangkak lelaki tu masuk bilik. Datang juga abang ya. Takut itu dia elek. Macam-macam alasan. Nampak benar ni punya. Baik. Dan kata dia lagi. Dan telah melaknat akan perempuan yang derhaka itu. Oleh segala malaikat yang berbuat bakti yang tiada mereka Itu derhaka kepada Allah sekejap mata pun Dan bahawa menyiksa akan dia oleh Tuhan Yang mempunyai kekerasan di dalam negeri yang hina Iaitu dalam neraka Dan Allah bagi peringatan Orang-orang yang derhaka pada suami ini Allah sediakan tempatnya dalam neraka dan selama mana yang dia derhaka kepada suaminya, Selama itulah dia di dalam kutukan para malaikat. Yang mana kita pun tahu malaikat ini tidak pernah berbuat derhaka pada Allah. Dia kutuk orang perempuan, dia kutuk isteri yang lawan yang derhaka kepada suaminya. Telah berkata Aisyah radhiyallahu anha. Hei segala perempuan. Jikalau kamu mengetahui semuanya dengan hak segala suami kamu atas kamu sekalian. Nescaya Menjadikan oleh perempuan daripada kamu semuanya menyapu debu yang ada pada dua kaki suaminya. Dengan hadapan mukanya. tu dia. Dia kata, kalaulah orang perempuan ni tahu kelebihan berbuat baik dengan suami dia. Dia sanggup lap debu kaki suami ni. Dengan muka. Suami duduk sila panggung, datang isteri ngak-ngak-ngak lap muka. Sanggup tak? Tak sanggup kita. Tapi itulah besarnya. Bukan maknanya lepas-lepas ni akak balik-balik rumah semua. Abang buat kaki. Abang-abang pula jangan duk suruh kaki begini dekat isteri ni. Bukan. Nak cerita tanggungjawab. Nak cerita tentang besarnya membesarkan seorang suami ni. Walaupun suami tu kecil je. Ya kita ni tinggi enam kaki, suami empat kaki setengah. Tetap kita kena hormat kepada suami kita. Jadi kita telah belajar tadi tentang keburukan, tentang punca-punca uh, seorang isteri menjadi derhaka. Mudah-mudahan apa yang kita belajar pada petang ini, apa yang kita belajar pada hari ini, dapat memberi peringatan kepada kita. Dapat menjadikan pengawasan pada diri kita. Khususnya para isteri, agar dapat mendidik diri sendiri menjadi seorang yang soleh. Ya, seorang yang solehah dan juga sebagai suami laksanakan tanggungjawab. Banyak suami tanya pada saya, isteri saya tak hormat pada saya ustaz. Saya jawab macam mana isteri nak hormat pada abang. Abang sendiri tidak pernah hormat pada diri abang. Dan abang juga tidak pernah hormat pada isteri abang. Maka tiada penghormatan pada abang. Jadi kita mulakan diri daripada daripada diri kita sendiri. insya Allah yang terbaik akan kita dapat. InsyaAllah setia bersama TV Islam is first class. 30 minit bersama Ustaz Kazim. Kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.